guys, AMMK Keyboard di sini. Dan hari ini saya nak buat tutorial cara nak solve 3x3. Video ni saya akan buat part by part. Ini part 1 dan maybe part 2, part 3. Part 1 ni solve one layer dulu yang bawah ni. Layer bawah ni Okay, sekarang kita scan number dulu. Saya guna YJ Yulong. Saya beli kat Speed Cube. Hanya tak ingat RM1. Okay, sekarang dah scramble. Okay, tadi yang salah sikit, sorry. Sekarang kita buat cross, iaitu T. Okay, korang cari je T. Kalau atas ni, cari je. Beginner pun boleh buat. Macam ni, cari T. Okay, dah set T. Ni, T. Dan sekarang kita cari warna yang sama Okay, contohnya ni putih kan. Atas ada warna hijau, sebelah ada warna oren. Okay, cek tepi ni. Atas ni hijau, oren. Okay, ni kalau kat kiri, kanan, pergi kiri. Sini. Okay, dah masuk. Okay, next. Cari lagi. Okay, sekarang ni dekat kiri. Biru, merah. Okay, sini. Cari warna yang sama tepi dan atas itu. Kalau belah kiri, kanan, naik. Pergi sana, bergelik, turun. Okay. Jadi kalau dekat atas sini. Ni ada case lah. Ni kalau atas cari dia punya tempat kosong. Ada kosong sini kan. Okay, pergi sini. Sini. 1, 2. Saya cari 1, 2, 3. Okay. Cik dah turun bawah. Okay, ni cek warna sama. Merah, hijau gitu. Kalau kat kiri, kanan, naik, galik, turun. Okay, oren, biru. Okay, tengok oren kat sini kan. Okay, galik sini. Biru. Okay, yang satu lagi. Okay, putih ni, oren, biru ni. Sini, kalau kanan kiri, naik, galik, turun. Okay, sekarang dah set dah warna layer kita. Kalau ada di sini, warna terbalik ni. Sini. Ini yang nak bagi, ni kalau lagi sini. Ni kan. Oren, nak pergi ke oren tempat rumah dia. Ini kena naik. Ni pun naik juga. Tak sana. Turun. 1, 2. Okay, turun balik. Okay. Dan next case ialah di sini. Ni depan belakang. Ni depan belakang kan. Okay, saya senang je. Ni naik ni. 1, 2. Ni naik atas yang tengah ni. 1, 2. Ni pula 1, 2. 1, 2. Okay. Sekarang kita siapkan one layer. Okay. Dan saya akan sambung lagi part 2, part 3 next video. Bye bye. Assalamualaikum. So, ini saja.